85% kawasan luar bandar disasar terima liputan 5G. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. 5% kawasan luar bandar disasar terima liputan telekomunikasi 5G pertengahan tahun depan. Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata, kerajaan juga akan memastikan tidak kurang daripada 85% kawasan luar bandar mendapat liputan 5G pada penghujung 2024. Yang 15% lagi mungkin kawasan pergunungan dan sebagainya, ini agak sukar ini hakikatnya begitu ya. Tetapi kita tahu di bawah kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, beliau amat progresif. Kita lakukan koordinasi ini kerana kita merasakan bahawa rakyat di luar bandar juga berhak. Betul. Kita tidak mahu bila mahu mendapat pencapaian internet, mereka panjat pokok untuk dapat coverage. Kan kita tengok di media baru-baru ini. Dan itu kita harus elakkan walaupun sukar, tetapi insyaAllah kita boleh. Beliau turut memaklumkan kawasan-kawasan orang asli untuk pemasangan peranti satelit Starlink telah dikenapasti. Usaha itu hasil kerjasama Kementerian Komunikasi dan Digital dan Jabatan Kemajuan Orang Asli. Dalam pada itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memaklumkan kerajaan sasar 400 anak orang asli lanjut pengajian universiti awam dan swasta tahun hadapan. Dan ini berdasarkan kejayaan anak komuniti tersebut ia memasuki universiti melebihi sasaran ditetapkan tahun lalu. Pendidikan TVET juga disasar, diperluas bagi meningkatkan mobiliti sosial komuniti tersebut. Tidak ada halangan, kita menggalakkan. Dalam hal ini, kita akan menghala arahkan mereka ke kursus-kursus yang mempunyai potensi kerjaya yang lebih sesuai dengan kehendak pasaran. Itu mengarah JAKUA sendiri menyantuni pelajar-pelajar ini, dan kursus-kursus motivasi diadakan mengikut subjek-subjek tertentu. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Syarikat kecil dan sederhana SME diharap dapat memanfaatkan peruntukan pendigitalan SME sebanyak RM100 juta daripada Belanjawan 2024 bagi meningkatkan sistem perniagaan. Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital KKD Teo Ni Chin berkata peruntukan tersebut juga memberi peluang kepada SME untuk menambah produktiviti operasi. Jadi saya harap bahawa semua rakyat Malaysia, tak kira lah mereka adalah e-vendor yang berniaga di rumah sendiri sahaja ataupun mereka SME ataupun syarikat-syarikat tersenarai di bursa yang sebagainya, semua bolehlah menggunai dan grab the peluang lah. Beliau menyatakan semasa program Info on Wheels di Kulai, pelaksanaan program Payung Rahmah memberi impak positif kepada rakyat. Peruntukan RM200 juta untuk program itu tahun hadapan dilihat dapat membantu mengurangkan kos sara hidup golongan yang terkesan. Penganalisis ekonomi berpandangan program Payung Rahmah seperti jualan Payung Rahmah dan Pasar Rahmah perlu bersifat fleksibel agar tiada rakyat tercicir. Sebenarnya saya berharap jugalah pengklasifikasian ataupun definisi B40 M40 itu dapat dikata perincikan oleh kerajaan, kerana kita lihat memang B40 sepatutnya menerima segala jenis bantuan yang diberikan oleh kerajaan, termasuklah Payung Rahmah, Menu Rahmah sebagainya. Namun kita kena ambil hakikat bahawa walaupun golongan M40 yang mendapat pendapatan lebih daripada RM4,000 sebulan, tetapi jika mereka mempunyai tanggungan yang ramai, mempunyai anak yang ramai, duduk di bandar, sebenarnya mereka juga turut mengalami kesusahan hidup dan tidak sepatutnya tidak dibenarkan untuk mengambil kemudahan. Selain itu, penambahbaikan sumbangan tunai rahmah STR mendapat reaksi positif rakyat. Kenaikan sumbangan tersebut seperti yang diumum Perdana Menteri dalam pembentangan Belanjawan 2024 susulan kenaikan kos sara hidup ketika ini. Alhamdulillah, saya sebagai
rakyat Malaysia bersyukurlah dengan kerajaan yang ada sekarang ni, menaikkan tunai rahmat tu sekurang-kurangnya dalam keadaan kos taraf hidup yang meningkat sekarang ni. Kerajaan teruslah membantu rakyat dengan menaikkan sumbangan untuk rakyat. Jadi oleh itu dengan adanya skim rahmat ni, kenaikan skim rahmat ni dapat membantu dan meringankan masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat Malaysia. Baguslah sebab boleh menampung kos sara hidup sekarang. Lagipun dengan makan minum kat luar pun agak bolehlah dapat membantu sedikit sebanyak untuk menampung kos sara hidup sekarang. Saya rasa baguslah sebab kos sekarang kan makin mahal. So dapatlah membantu kami as a student untuk survive dalam ekonomi ini. Pada pembentangan belanjawan 2024, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan kadar maksimum STR ditingkatkan daripada RM3,100 kepada RM3,700, manakala kadar minimum STR untuk belia pula meningkat daripada RM350 kepada RM500. STR akan memanfaatkan seramai 9 juta penerima. Seorang tukang kebun ditahan kerana disyaki terlibat kes bunuh seorang pengawal keselamatan di sebuah sekolah di Bandar Seri Botani semalam. Ketua Polis Daerah Ipoh, ACP Yahya Hassan berkata, selain penahanan lelaki berusia 55 tahun itu, polis turut merampas senjata yang dipercayai digunakan suspek. Terdahulu, polis menerima panggilan pada pukul 3.34 pagi berhubung seorang lelaki berusia 43 tahun ditemukan tidak sedarkan diri bersandar di dinding pondok pengawal keselamatan sekolah tersebut. Hasil bedah siasat dijalankan menunjukkan punca kematian disebabkan kecederaan di bahagian abdomen akibat objek tumpul. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Dua maut disyaki terkena renjatan elektrik di sebuah gerai burger di Taman Bercam Raya Ipoh awal pagi tadi. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh, ACP Yahya Hassan, laporan berhubung kejadian diterima pada pukul 1.15 pagi. Mangsa yang berusia 30 dan 14 tahun itu ditemukan tidak sedarkan diri di tepi gerai tersebut. Kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia oleh pasukan perubatan. Mereka dipercayai terkena renjatan elektrik semasa bekerja di gerai tersebut. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Polis mengesahkan ancaman bom di pusat beli belah dan hotel di Johor Bahru adalah panggilan palsu. Ketua Polis Johor, Datuk Kamaruzaman Mamat berkata pengurusan pusat beli belah itu menerima daripada seorang lelaki warga asing mendakwa meletakkan bom di kawasan tersebut. Sehingga pukul 11.30 malam, keseluruhan bangunan pusat beli belah telah diperiksa oleh unit pemusnah bom. 92 pegawai dan anggota termasuk anjing pengesan K9 juga dikerah menjalankan siasatan lanjut. Selain itu, 3 pegawai dan 20 anggota bomba turut berada di tempat kejadian. Kawasan tersebut disahkan selamat dan dibenarkan beroperasi seperti sedekala. Kes disiasat mengikut Seksyen 507 Kanun Keseksaan, jika bersabit kesalahan boleh dipenjara tidak lebih 7 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Jumlah kutipan sampah di Sungai Melaka akan menjadi indikator tahap kebersihan Bandar Melaka. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata tahap kebersihan menjadi fokus penting kerajaan negeri sebagai persediaan sempena Tahun Melawat Melaka 2024. Melaka adalah sebuah negeri yang pernah diiktiraf sebagai negeri dan kota yang terbersih. Kita akan dapat lagi anugerah ini dan insyaAllah kita tahun ini Melaka akan mendapat anugerah kota terbersih dalam kategori yang akan diberikan anugerahnya. Indikator yang saya akan tengok dalam kota royong ini ialah berapa jumlah sampah yang kita dapat ambil daripada Sungai Melaka. Kalau indikatornya rendah, maksudnya Sungai Melaka akan terus terpelihara untuk menyokong Tahun Melawat Melaka. Tapi kalau indikator itu tinggi, maka taraf kesedaran dan juga taraf kebersihan ini akan saya pertingkatkan. Beliau ditemui pada program Gotong Royong Perdana Sungai Melaka Fasa 2 Negeri Melaka di Dataran Pengkalan Rama.
Bagi memudaya semangat kesukarelawan dalam kalangan belia 18-20 tahun, kerajaan akan menerapkan konsep pay it forward. RM500 pada golongan belia yang berjaya melakukan aktiviti kesukarelawanan dengan badan yang diiktiraf oleh kerajaan. Program Rakan Muda telah diberi nafas baru membentuk jati diri dan berkepribadian anak muda. Peruntukan ditambah kepada RM20 juta untuk Rakan Muda. Inisiatif kerajaan sedia peruntukan RM20 juta bagi merancangkan kajian serta kreativiti dan inovasi ekonomi Islam merupakan satu pengiktirafan kepada institusi keuangan Islam. Penganalisis ekonomi Universiti Keuangan Islam Global UNICEF Profesor Dr. Baharum Abdul Hamid berkata, peruntukan itu suntikan kepada institusi untuk mengembangkan keuangan Islam seterusnya membantu negara mencapai matlamat kerangka ekonomi madani. Ini adalah kali pertama satu sumbangan daripada bajet yang diberikan khas untuk penyelidikan, dan penyelidikan ini dijangka memberikan inovasi dari segi instrumen dan juga dari segi kreativiti, dan saya harap jumlah ini digunakan sebaiknya oleh INSEF University bersama dengan MIFC untuk merangka dan mencerna dan juga deliver apa yang kita panggil instrumen-instrumen kewangan Islam yang lebih mapan. Mengulas berkenaan insentif untuk menggalakkan pelaburan, beliau menjelaskan apabila tiada cukai yang mendadak dikenakan, pelabur melihat ia sebagai satu prasarana yang baik. Manakala peruntukan RM20 juta kepada Universiti Teknologi Malaysia turut diperkenal Fakulti Kecerdasan Buatan Pertama Negara juga menggambarkan bahawa negara mempunyai sokongan modal insan untuk pelaburan berteknologi tinggi. Belanjawan 2024 mencadangkan pengecualian cukai pendapatan sepenuhnya selama 5 tahun kepada entiti yang menjalankan aktiviti perdagangan berkaitan kewangan Islam di Pulau Bebas Cukai Labuan mulai tahun taksiran 2024. Dan langkah itu bagi menyokong pembangunan Pusat Perniagaan dan Kewangan Antarabangsa Labuan, Labuan IBFC sebagai hub kewangan Islam dan patuh syariah. Orang ramai yang ditemui menyambut baik dan melihat ia sebagai satu peluang untuk meningkatkan lagi ekonomi Labuan secara keseluruhannya. Menyambut baiklah apa yang disarankan ataupun dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Kita berharap dia akan mendatangkan satu yang baik kepada Labuan lah, terhadap cukai yang dimaksudkan itulah. Untuk menyokong inilah pembangunan Pusat Perniagaan dan Kewangan Antarabangsa Labuan IBFC sebagai hub kewangan Islam yang patuh syariah sepenuhnya. Jadi dengan pengumumannya 5 tahun cukai, pengecualian cukai sepenuhnya akan menarik lebih ramai ni pelabur ke Pulau Bebas Cukai ini. Amat menyokonglah apa yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Setidak-tidaknya dia memberi impak yang sangat tinggilah kepada Labuan terutamanya untuk mengembangkan ekonomi dan menarik minat pelabur-pelabur asing untuk terus melabur di Labuan terutamanya. Pengecualian cukai itu adalah bagus untuk syarikat perbankan di Labuan dan secara ekonomi keseluruhannya. Oh, itu memang baguslah untuk Labuan lah. Oh, harap-harap ini akan menaikkan Labuan punya ekonomi. Melabur akan masuk banyak-banyak masuklah ya. Inisiatif skim galakkan penggunaan motosikal elektrik dijangka akan tingkat permintaan dan penggunaan motosikal elektrik, dan ini seiring sasaran kerajaan untuk capai 15% jumlah jualan motosikal kenderaan elektrik EV menjelang 2030. Ketua Pegawai Eksekutif Institut Automotif Robotik dan IoT Malaysia MARI Azrul Riza Aziz dalam kenyataan berkata, skim yang diperkenalkan dalam Belanjawan 2024 itu mampu terus memperkukuh industri EV dan ekosistem mobiliti hijau negara. MARI yakin ia satu langkah penting dalam pembangunan teknologi serta aktiviti perniagaan tempatan berkaitan EV.
Skim tersebut akan menggalakkan penggunaan motosikal EV dan secara tidak langsung membina keyakinan masyarakat terhadap penggunaan motosikal EV di negara ini. Perang Palestin-Israel, rejim Zionis mula melancarkan serangan darat di utara Gaza selepas seminggu mengebom penempatan dan kemudahan awam Palestin. Tentera Israel menyatakan askar Zionis ditempatkan di seluruh kawasan perang sebagai permulaan operasi darat. Selain itu, Israel juga akan terus melancarkan serangan udara, laut dan darat dengan meluaskan medan pertempuran. Menurut Menteri Kesihatan Palestin, serangan terbaharu rejim Zionis menyebabkan puluhan lagi rakyat Palestin terbunuh. Sehingga hari ke-8, lebih 2,200 orang terbunuh di Gaza manakala bekalan asas terputus akibat sekatan rejim Zionis. PBB menyatakan 2 juta penduduk di Gaza kini berdepan ancaman ekoran kehabisan bekalan air dan makanan. Krisis kemanusiaan terburuk dijangka berlaku. Berikutan itu, Arab Saudi mendesak genjatan senjata segera dilakukan. Dalam pada itu, tentera Israel terus melancarkan serangan bom terhadap kawasan penduduk awam Palestin. Semalam, rejim Zionis menyiarkan rakaman video serangan di Gaza. Kepulan asap tebal memenuhi udara Gaza selepas serangan Israel di semenanjung Gaza. Selain serangan bom, Zionis juga menggesa rakyat Palestin meninggalkan Gaza sebelum serangan darat secara besar-besaran dilancarkan. Di bandar Dirod, selatan Israel, tentera Zionis melepaskan tembakan ke arah kawasan Palestin yang padat dengan penduduk. Perang sejak hari Sabtu lalu adalah tragedi terburuk dalam sejarah Israel dengan lebih 1,300 terbunuh. Di Gaza pula, pegawai kesihatan Palestin menyatakan lebih 2,200 orang maut yang kebanyakannya adalah orang awam. Bekalan makanan, air minuman, bahan api dan perubatan semakin berkurangan akibat sekatan Israel. Selain itu, Bulan Sabit Merah Palestin menyatakan ia telah diarah oleh rejim Israel untuk mengosongkan hospital. 1.1 juta orang atau hampir separuh daripada 2.4 juta penduduk yang tinggal di utara Gaza menyatakan mustahil mereka berpindah ketika perang berterusan. Seluruh dunia menentang dan mengutuk tindakan Israel dan di luar White House di Washington, Amerika Syarikat, penunjuk perasaan mengadakan demonstrasi sebagai tanda prihatin kepada warga Palestin. Penunjuk perasaan berhimpun sebagai tanda solidariti dengan rakyat Palestin. Demonstrasi diadakan di bandar besar dari New York City hinggalah ke Los Angeles. Linda Hulton antara penunjuk perasaan menyifatkan perang terbaru ini sebagai melampaui batas kemanusiaan. Puluhan ribu penunjuk perasaan juga turun ke jalanan di serata Asia Barat, Eropah serta Amerika Syarikat semalam. Mereka menzahirkan sokongan kepada Palestin dan mengecam tindakan Israel melancarkan serangan ke atas penduduk awam di semenanjung Gaza. Selain di Turki dan Iran, tunjuk perasaan juga diadakan di Bangladesh, Sri Lanka, Bulgaria, Yaman, Cape Town, India, Pakistan, Afghanistan dan Mesir. Penunjuk perasaan percaya semua keganasan di rantau ini adalah hasil daripada tindakan Zionis Israel. Sebelum perang, warga Israel di Tel Aviv juga mengadakan tunjuk perasaan dengan menyatakan Netanyahu sebagai diktator. Dalam pada itu, Malaysia menyasarkan sumbangan RM100 juta bagi membantu serta mendukung perjuangan rakyat Palestin. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, dalam Belanjawan 2024 yang dibentang pada Jumaat, Malaysia telah menyatakan komitmen untuk menyalurkan bantuan berjumlah RM10 juta sebagai permulaan. Dan pertama kalinya, kita telah menghimpunkan bukan saja soal dana yang banyak, walaupun permulaannya hanya RM1 juta, tetapi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam dalam ucapan belanjawannya menyebutkan sebanyak RM10 juta telah menjadi komitmen oleh Kerajaan Malaysia untuk membantu rakyat Palestin.
Malah Perdana Menteri juga menyebutkan sasaran untuk memberikan bantuan pada rakyat Palestin sebanyak RM100 juta. Badminton terbuka Finland, dua pemain perseorangan lelaki negara Li Zijia dan Eng Ziyong bakal berentap di pentas final selepas cemerlang menundukkan lawan masing-masing di separuh akhir. Saingan berlangsung di arena Vata'a Energia itu menyaksikan Ziyong terlebih dahulu mengesahkan tempat ke final apabila menumbangkan pilihan ketujuh dari Jepun, Kanta Suniyama. Ziyong bermula cemerlang menguasai pertarungan set pertama, seterusnya meraih kemenangan mudah 21-12. Pemain berusia 23 tahun itu terus konsisten mempamerkan pukulan bertenaga pada set berikutnya untuk mengesahkan kemarahan dengan keputusan 21-16. Sementara itu, Zijia berpeluang menamatkan kemarau gelaran musim ini selepas mudah menewaskan pemain ranking ke-10 dari Denmark, Anders Antonsen. Zijia yang mempamerkan corak permainan pantas berjaya menguasai set pertama dengan kemenangan 21-17. Pertembungan set kedua terus berlangsung rancak namun terpaksa dihentikan ketika wakil negara itu mendalui 13-8 selepas Antonsen terpaksa menarik diri akibat kecederaan kaki. Pertemuan terakhir kedua-dua wakil negara ialah pada terbuka Australia April lalu yang memihak kepada Zijia dengan keputusan 17-21, 26-24, 21-19. Sementara itu, bergu lelaki Man Wei Chong Ti Kai Wun berjaya mengikut jejak langkah dua wakil negara mara ke final selepas mengatasi gandingan dari Denmark, Rasmus Kjær, Fredrik Sogard. Pasangan negara bagaimanapun terpaksa berhempas pulas dalam aksi rubber set sebelum mengesahkan kemenangan 19-21, 21-19, 21-19 dalam tempoh lebih sejam. Dalam pada itu, harapan untuk melihat bergu campuran negara Chen Tan Ji, Toh Iwe turut mara ke final tidak kesampaian. Tan Ji Iwe tewas 21-17, 13-21, 14-21 ke atas pasangan pilihan keempat dari China, Jiang Zibang Wei Yazin. Aksi final dijadualkan berlangsung petang nanti. Spekulasi mengenai pengisian jawatan tertinggi Persatuan Badminton Malaysia BAM akhirnya terjawab. Ahli Majlis Badan Induk tersebut bersetuju menamakan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz sebagai Presiden Baharu BAM. Bagaimanapun, tarikh sebenar pelantikan Tengku Datuk Seri Zafrul akan dibincangkan pada mesyuarat majlis Disember ini. Saya yakin dan percaya bahawa adanya kombinasi kepimpinan ataupun ciri-ciri kepimpinan yang ada pada Tengku Zafrul itu yang dulu pernah berada di corporate, ya, hari ini berada dalam kepimpinan hari ini sebagai teknokrat slash politician, saya rasa ia banyak akan lebih banyak membantu kepada kepimpinan. Pada Ogos, Tan Sri Muhammad Norza Zakaria mengejutkan ramai pihak selepas mengumumkan beliau akan melepaskan jawatan Presiden BAM hujung tahun 2023. Ini kerana sebelum itu pada Julai beliau mengumumkan akan meninggalkan badan kebangsaan itu selepas sukan Olimpik Paris 2024. Menjelang final Pesta Bola Merdeka Malaysia berdepan Tajikistan, Ketua Jurulatih Harimau Melaya Kim Pangon menuntut anak buahnya memanfaatkan kelebihan beraksi di laman sendiri untuk meraih kemenangan pada Selasa. Jelas Pangon, ini juga sebagai misi membalas dendam kekalahan aksi final ke atas pasukan ranking ke-110 dunia itu pada kejohanan Piala Raja Thailand tahun lalu. Sementara itu, pemain sensasi negara Faizal Halim berharap semua rakan sepasukan dapat kekal fokus untuk aksi final tersebut. Kita di home sudah tentu kita mahukan kemenangan. Saya berharap perlawanan 17 hari bulan nanti final, semua pemain berada dalam keadaan baik, semua berjalan dengan lancar mengikut taktikal coach. Skuad Harimau Melaya mara ke final selepas cemerlang menumpaskan India 4-2 pada Jumaat.
manakala Tajikistan mudah mendapat slot ke final selepas Palestin terpaksa menarik diri akibat konflik semasa yang melanda negara itu. Tular di internet kononnya Malaysia melatih pejuang Hamas. Perkara itu turut dilapor sebuah portal berita. Sebenarnya, ia merupakan dakwaan lama yang diulang kembali dan sebelum ini ia telah dinafikan Malaysia. Selain hal berkaitan perang Hamas-Israel, satu lagi hantaran palsu dikesan pasukan biar betul. Ada pihak didapati cuba menawarkan skim pelaburan yang didakwa dikelola tabung haji. Selain menawarkan pulangan lumayan, mangsa juga dijanjikan lawatan percuma. Iklan terbabit turut memaparkan logo KWSP dan Amanah Saham Nasional Berhad. Semakan mendapati ia adalah palsu, penafian turut dibuat tabung haji. Ia dipercayai direka pihak tertentu yang cuba mengambil kesempatan. Semak perkara yang anda terima di internet. Menyebarkan maklumat palsu atau fitnah merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul? Segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Betul ke ni? Awak yakin ke? Ya, dengar semua ni. RTM menerbitkan satu segmen khas tajuk Biar Betul. Ini baru betul. Tantis fitnah, semak kesahihan. Saksikan segmen Biar Betul dalam Carta 744 setiap hari. Baik, berita tengah hari berakhir di sini. Dengan itu, Assalamualaikum. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.